Demi memenuhi cita rasa peminat kereta, penggunaan pelekat pembalut kereta kini menjadi trend terbaru kerana kosnya jauh lebih rendah berbanding cat. Jika menggunakan cat, kosnya mencecah hampir RM10,000. Tetapi dengan penggunaan pelekat, kosnya lebih murah dan menjimatkan hampir separuh. Fatin Nasaruddin ada laporannya. Tampak lebih unik dan mewah. Pelekat pembalut kereta ini pasti menjadi pilihan penggemarnya. Kereta boleh digayakan dengan pelbagai konsep bergantung kreativiti serta kepakaran pengusaha kedai pelekat. Meskipun warna kereta sudah berubah, warna asal masih dilindungi. Namun, proses pemasangan stiker bukan kerja yang mudah. Sebaliknya, menuntut ketelitian dan kesabaran. Sebab bumper dia banyak shape. Okay? Untuk kereta mewah, shape dia lebih senang. Tapi untuk kereta JDM, Japanese car, mereka ada bentuk yang tak sama. Ada kanat, ada speaker semua. So, for us, yang paling susah ialah kereta Jepun. Yes, the bumper part yang paling susah. Ketahanan balutan stiker pada sesebuah kereta mampu bertahan antara 3 hingga 5 tahun. Dan proses bagi membalutnya bagi kereta bersaiz begini memakan masa selama 8 jam lamanya. Proses menukar cat mengambil masa yang lama hingga memakan masa hampir sebulan. Laporan Fatin Nasaruddin.